Shalom saudara dan saudari. Allah itu Allah yang memberkati. Amin. Saudara dan saudari, kalau Allah ingin memberkati kamu, siapakah yang boleh menghalangi berkat Allah? Mari kita berdoa. Ya Allah Bapa kami yang di syurga, kami begitu bersukacita dan bersyukur kerana pada awal pagi ini sekali lagi Engkau membawa kami, memimpin kami datang ke hadirat Tuhan, mendekati-Mu, menghampiri-Mu Bapa. Kami yakin bila kami menghampiri Engkau, Engkau juga akan tetap menghampiri kami. Dan biarkanlah kami merasai-Mu, biarkanlah kami bertemukan Engkau, biarkanlah kami mengalami Engkau. Bapa, biarkanlah sepanjang hari ini penuh dengan sukacita, penuh dengan kekuatan, dengan adanya penyertaan Allah di dalam hidup kami. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Saudara dan saudari, pada minggu yang baru ini saya ingin membawa kita bersama-sama merenungkan firman Tuhan dari Keluaran bab 1 sehinggalah Keluaran bab 6. Satu hari satu bab supaya kita meneliti siapakah Allah yang kita percayai ini. Melalui pengalaman yang dialami oleh Musa, oleh Harun, oleh umat Israel dalam proses mereka keluar dari Mesir. Semakin kita melihat, semakin kita mengenali siapakah Allah yang kita percaya itu. Maukah kamu mengenali Allah kita? Saudara dan saudari, hari ini daripada bab pertama, kita akan melihat Allah itu Allah yang memberkati. Amin. Mari kita sebut bersama-sama, Allah yang memberkati. Saudara dan saudari, apabila kita nampak Yusuf bersama-sama dengan bapa dan saudara-saudaranya berpindah ke Mesir. Mereka menetap di Mesir. Dan bab 1 ayat 5 kata, keturunan Yakub semuanya berjumlah 70 orang. Yusuf anak Yakub sudah berada di Mesir. Lama kelamaan Yusuf dan saudara-saudaranya meninggal. Demikian juga semua orang yang seangkatan dengan dia. Nah, saudara dan saudari, kalau kita lihat di sini, menurut kajian, apabila Yusuf sudah meninggal dan sehinggalah bab pertama ayat 7, mungkin ada 100 lebih tahun kira-kiranya ya selepas kematian Yusuf sampai ke bab 1 ayat 7, ada 100 lebih tahun. Dan kemungkinan juga dalam 100 lebih tahun ini jumlah umat Israel telah pun bertambah sehingga mencecah 2 juta orang. 2 juta orang dan mereka berselerak di seluruh Mesir.
Nah, saudara dan saudari, bab 1 kita lihat betapa banyaknya berkat Allah yang sampai di atas umat Israel, walaupun mungkin dalam proses itu ada penentangan, ada penganiayaan, ada liku-likuan dan sebagainya. Tetapi sudah pastinya berkat Allah tetap sampai di atas umat Israel. Kenapa saya kata sedemikian, saudara dan saudari? Biar kita lihat bab 1 ayat 7. Bab 1 ayat 7 di situ berbunyi sedemikian. Tetapi keturunan mereka, yaitu orang Israel, mempunyai anak yang banyak. Mereka beranak cucu sangat banyak. Dan bilangan mereka bertambah dengan cepat sekali. Sehingga negeri Mesir penuh dengan mereka. Nah, saudara dan saudari, di sini kita nampak Allah menepati janji. Ya, janji ditepati, bukan jadi kosong. Janji Allah terhadap nenek moyang mereka seperti Ishak, seperti Yakub, kini selepas Yusuf, kini telah pun direalisasikan dan dinyatakan sampai beratus-ratus tahun keturunan Yakub, keturunan Yusuf bertambah ramai. Dan saudara ayat 7 kata sangat banyak, beranak cucu sangat banyak. Dan begitu juga ayat 9 kata orang Israel sangat bahaya bagi kita kerana mereka banyak sekali dan lebih kuat daripada kita. Itu di komen daripada orang Mesir. Nah, saudara, memang ini seperti mana yang Allah janjikan kepada Abraham, kepada Ishak, kepada Yakub. Mereka akan mempunyai keturunan yang besar dan ramai. Nah, saudara, betul-betul Allah memberkati keturunan Abraham, Yakub dan Yusuf kerana anak-anak, cucu-cucu, cici-cici, cicak-cicak mereka begitu ramai sekali dan begitu kuat sehingga mengagumkan ataupun menakutkan orang Mesir. Nah, saudara-saudari, ini berkat yang pertama, Allah memberkati anak-anak, cucu-cucu mereka sehingga begitu bertambah ramai. Nah, saudara-saudari, berkat yang kedua, biar kita lihat kepada ayat 12. Ayat 12. Tetapi semakin keras orang Mesir menindas orang Israel, semakin banyak pula bilangan mereka. Dan mereka tersebar luas di seluruh negeri itu sehingga orang Mesir takut kepada mereka. Nah, saudara-saudari, tadi kita kata jumlah orang Israel semakin ramai, mungkin mencecah 2 juta. Dan inilah mengakibatkan kecemburuan ataupun ketakutan, kebimbangan daripada orang Mesir kerana mereka takut status kedudukan mereka akan terjejas. Jadi mereka pun mengambil cara untuk mengancam, untuk menganiayai, untuk menakut-nakutkan orang Israel. Tetapi tak kira bagaimana orang Mesir cuba menentang ataupun menghalang berkat Allah sampai kepada umat Israel, tetapi kita lihat semakin ditindas, semakin ditindas, orang Israel semakin bertambah banyak. Wow, saudara dan saudari. Bila Allah tetap mahu memberkati umatnya, tiada apa-apa usaha, tiada sesiapa pun yang boleh menghalangi berkat Allah timpa di atas ataupun datang ke atas manusia. Nah, saudara dan saudari. Dan kita lihat ayat 15 sampai ayat 17. Kemudian, Raja Mesir memberikan perintah kepada Sifra dan Pua, bidang-bidang yang menolong perempuan Ibrani bersalin. Raja Mesir bertitah, pada masa kamu menolong perempuan Ibrani bersalin, ingatlah akan hal ini. Jika bayi itu lelaki, bunuhlah dia. Jika bayi itu perempuan, biarkan dia hidup. Tetapi bidan-bidan itu takut akan Allah. Mereka tidak mahu melaksanakan perintah raja. Sebaliknya mereka membiarkan bayi lelaki hidup. Saudara dan saudari, di sini walaupun Raja Mesir Firaun ada melancarkan muslihat yang begitu besar, begitu keji, begitu kejam untuk membunuh semua bayi lelaki. Tetapi saudara dan saudari, walaupun muslihat begitu besar, begitu dahsyat, tetapi nyawa umat Israel, terutamanya lelaki-lelaki, tetap diselamatkan. Nah, saudara dan saudari, di sini ternyatalah apa yang dikatakan dalam ayat 21b. Orang Israel pun bertambah banyak dan kuat. Semakin ditindas, semakin dimustihat, semakin ingin dibunuhkan. Tetapi semakin banyak, semakin kuat umat Israel. Mengapa? Mengapa keadaan ini boleh terjadi?
Jawapannya jelas. Kerana Allah itu Allah yang memberkati. Amin. Saudara dan saudari, bila Allah ingin memberkati, siapa boleh menghalangi berkat Allah? Nah, saudara dan saudari, dengan pepatah lain, Allah boleh mengubahkan kejahatan menjadi kebaikan. Nah, saudara dan saudari, di sini bila kita lihat penampilan berkat Allah, mungkin berbagai-bagai jenis, mungkin bercorak-corak. Tuhan mungkin menggunakan pelbagai cara untuk menurunkan berkat. Walaupun penampilan berkat itu mungkin berbeza, namun ia tetap ada di atas umat Israel. Walaupun mungkin berkat itu datang melalui desakan, melalui tekanan, melalui penganiayaan, melalui ancaman, mereka nampak berkat Allah semakin banyak, terutama jumlah mereka semakin banyak dan kekuatan mereka semakin besar. Nah, saudara dan saudari, mungkin berkat itu perlu ataupun mungkin kita perlu melalui jalan yang berliku-liku baru boleh nampak berkat. Mungkin kita perlu susah payah ataupun kita perlu melalui satu proses yang menderita. Tetapi sudah pastinya pada penghujungnya pasti kita akan nampak berkat Allah. Percaya tak saudara dan saudari? Walaupun mungkin berkat Allah akan mengakibatkan kecemburuan orang persekitaran terhadap kita, ataupun bahkan akan mendatangkan ancaman dan penganiayaan orang lain terhadap kita. Tetapi apa yang kita nampak, berkat Allah pada akhirnya pasti akan direalisasikan, pasti akan terjadi di atas umatnya. Kerana apa? Kerana Allah adalah Allah yang memberkati. Allah ingin memberkati. Amin, saudara dan saudari. Nah, dalam konteks orang Mesir, dalam konteks orang Israel, kita nampak tak kira apa jua berlaku, berkat Allah tetap datang di atas umat Israel. Walaupun mereka dalam keadaan yang susah dan menderita, tapi berkat Tuhan tetap ada di atas mereka. Saudara dan saudari, hari ini, biarlah kita renungkan, adakah Allah memberkati hidup kita? Ya, mungkin kamu kata, ayo pastor, hidup saya susah. Hari-hari susah. Hari-hari miskin. Hari-hari kuatir. Hari-hari tak dapat makan. Hari-hari tak dapat tidur. Ya, mungkin jalan itu berliku-liku. Mungkin proses hidup kita penuh penderitaan. Tetapi kalau kita betul-betul perhatikan, dapatkah kita mempunyai mata rohani yang nampak berkat Allah walaupun diliputi ataupun dibaluti dengan ancaman, dengan berbahaya, dengan kesulitan, dengan penderitaan? Boleh tak kita nampak berkat di belakang penganiayaan itu, berkat di belakang penderitaan itu? Saudara dan saudari, kalau kita betul-betul yakin dan percaya bahawa Allah itu Allah yang memberkati, saya yakin tak kira apa jua yang berlaku di depan kita, kita mesti tahu dan percaya bahawa Allah itu niatnya adalah memberkati. Saudara dan saudari, cuba bayangkan dalam satu hari yang lalu, sepanjang hari yang lalu, mana tempat yang kamu pergi? Siapa yang kamu bertemukan? Pengalaman macam mana yang Anda menghadapi? Dan biar kita renungkan, apakah berkat Allah di belakang kejadian itu? Ataupun apakah berkat Allah di belakang pertemuan kita dengan kawan-kawan? Saudara dan saudari, kadang-kadang macam sekarang kita dalam keadaan yang susah. Ramai susah kan? Susah apa? Susah kerana kenaikan harga barang. Betulkah? Naik harga. Orang di Miri, saya di Miri dalam beberapa minggu yang lalu, sangat pahit, sangat menderita. Tak ada air. Tak ada air. Tak ada telur. Wah, semua tak ada. Nak makan, tak ada telur. Nak mandi, tak ada air. Ayo, begitu susahnya. Tapi saudara dan saudari, bila kami tak ada air, bila kami merayu, ayo, satu hari demi satu hari, sepanjang 3 hari berturut-turut tak ada air. Sangat pahit, sangat menderita. Wow, terutamanya kami penduduk di kawasan Tudan. Kami begitu menderita. Dan ramai di antara kami, jemaat kami yang tak ada kereta untuk pergi ke tempat jauh untuk mengambil air. Tapi akhirnya kita nampak Tuhan sediakan. Tuhan sediakan apa? Tuhan sediakan
water tanker ataupun tangki air besar yang dihantar oleh pihak kerajaan ke gereja Methodist Tudan. Bukan sahaja satu lori, bahkan 2 lori yang besar sehingga banyak dan cukup untuk menampung keperluan seluruh kampung di sini. Nah, saudara dan saudari, dalam jalan yang liku-liku, mungkin pada dasarnya, pada harinya kita memang menderita. Tapi dalam penderitaan kita nampak kerja Allah. Kita nampak Allah mengabuli doa kita. Kita nampak Allah menggerakkan hati wakil rakyat yang bukan Kristian, menggerakkan hati pemimpin-pemimpin laku, memberkati memakai orang-orang Muslim ataupun yang bukan Kristian untuk menghantarkan air kepada kami di sini yang penuh kehausan dan penuh kepanasan. Nah, saudara-saudara, itu berkat Allah. Kalau Allah nak memberkati kita, siapa boleh menghalangi? Betul tak? Nah, saudara dan saudari, mungkin hari ini kamu berada di kalangan orang, sekumpulan orang yang mungkin tidak berapa ngam dengan kamu. Ataupun mungkin tidak berapa enak dengan kamu. Dan mungkin kamu sedang menghadapi penderitaan. Tapi saudara dan saudari, di belakang setiap penderitaan itu, pasti ada berkat Allah. Allah pada hujungnya ingin mendatangkan berkat ini kepada kamu. Mari kita pejamkan mata kita. Kita renungkan, apakah berkat yang telah Allah bawa kepada kami? Mungkin dalam satu hari yang lalu, mungkin dalam satu minggu yang lalu. Dan mungkin kamu boleh fokus kepada satu insiden yang begitu pahit dalam hidup kamu. Dan kamu boleh renungkan dalam pengalaman pahit itu, ada tak berkat Allah di belakangnya? Apakah berkat Allah di belakang kesengsaraan itu? Saudara dan saudari, bila kita renung, saya pasti Anda akan menjumpai berkat Allah di belakang penderitaan itu. Nah, saudara dan saudari, untuk masa depan, mungkin kita penuh dengan kekabaran, terutamanya lepas MCO, ataupun banyak yang dicatur semula. Dan kita mungkin tidak nampak hala tuju kita, terutamanya untuk gereja BM. Bukan sahaja gereja BM, semua gereja menghadapi masalah kekurangan kehadiran jemaat. Ramai yang tidak datang kembali, ramai yang asyik-asyik selesa duduk di rumah, tidak mau datang ke fizikal dan sebagainya. Betul tak? Nah, saya tidak komen betul ataupun salah, tapi yang penting dalam keadaan ini, apakah berkat yang Allah ingin berikan kepada kita sebagai sebuah gerejanya? Nah, saudara dan saudari, apakah berkat yang Allah ingin berikan kepada kita untuk masa depan kita dalam keadaan pasca MCO ini? Nah, saudara dan saudari, sudah pasti hari ini dalam konteks ini Keluaran bab 1 memberitahu kita satu perkara yang jelas. Boleh kita ulang bersama-sama? Allah kita Allah yang memberkati. Mari kita datang ke depan Tuhan, kita bersyukur. Kita bersyukur kepada Allah atas berkat Allah yang diberikan kepada kita dalam satu hari ataupun satu minggu yang lalu. Dan kita berikan syukur kepada Allah melalui penderitaan. Apakah berkat itu Allah berikan kepada kamu? Ya, mari kita berdoa bersama-sama. Ya Allah Bapa kami yang di surga. Bapa kami bersyukur kerana Engkau Allah yang memberkati. Niat Engkau begitu indah, walaupun kami mungkin tidak nampak, walaupun mungkin kami tidak rasa. Tapi kami yakin Allah dulu, sekarang, dan selama-lamanya sedang dan akan terus-menerus memberkati kami sebagai umat-Mu, sebagai anak-Mu. Bapa, biarkanlah mata rohani kami dibuka, supaya walaupun kami mungkin dalam kesulitan, kesusahan, maupun kesakitan, tapi biarkanlah mata rohani kami terbuka untuk nampak berkat Allah di belakang kejadian ataupun insiden ataupun tragedi tersebut, supaya hati kami, iman kami semakin diteguhkan. Biarkanlah kami seperti umat Israel semakin bersengsara, semakin bertambah banyak, semakin bertambah kuat, kerana Engkaulah Allah yang memberkati kami. Terima kasih Tuhan, kami serahkan setiap kami dalam tangan Tuhan, kami serahkan sepanjang hari ini dalam tangan Tuhan, biarkanlah Engkau teruskan memberkati kami. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Tuhan berkati.